Dạ. Yeah. 이거 잘한 거. 최단 아 이거 이제. 이제 얼마요? 맞지 이제. 이제 저 거야. 이제. 당 대로 거. 해방 이제 왜? 아 이거 아니야. 과제 하면 이거 또 신입이다. 잠깐만. 이제. 야. 야. 이거 왜 이래? 이거 왜 따라? 아무 일 좀 뿌. 오늘은 찍고 사네요. 찍고 사네요. 내 거야. 오케이 한번. 我干嘛关掉？中国，中国，中国！中国嘞，把这，来不来？把你把这给，把这给打木嘞，打木木嘞木，打不了。把这没收。喂姐，喂大哥，中国，中国，中国，中国！tiga minit, tiga minit, eh tiga minit. Sembang, sembang. Lama tak jumpa. Lama jumpa ni, sekarang. Aku seorang mak orang. Aku berjara. Lepas-lepas rogu anak. Hah? Mana maksudnya aku? Cita cik aku. Anak pakcik, anak pakcik Medan dulu aku. Rogu dia. Apa rogu dia? Macam anak dia? Hah? Alah, itu ha, ada bini, ada orang. Alah, itu terlama rantau lah. Kan ni biarlah aku duduk sini. Kan ni aku nak lepeh ha. Berapa bayo eh? Mana ada jamin. Habis tu hang aku 3 tahun dah pacak keluar. Aku lah aku buat lagi. Aku susah. Dia ajak aku nak. Ha, nanti kau ajak. Ya. Cik dah 3 minit, cik dah 3 minit. Dia. Bye. Kau ajak bye. Jangan lari. Foto, foto, foto.